cala para Sí, güey. Mos, de quién sale. Elvi. Satura top. Ya tenemos. Lampa. Mana kau? Mana? Buruh, ada orang masuk B saya tadi. Buka. Macam mana kau tak nampak? Kau jalan? Kau tu lah. Wah, itu asli. Mus tak on parah kadat di sana lah. Tapi buka dulu lah, Mus. Baik, Mos. Partner. Aduh, ni kat Didi ya, Didi. Dah boleh. Aikon. Halo! Okay, dua-dua aikon. Mus. Dua-dua aikon. Didi, pakai Didi. Ayam. Dia mood dia. Spring house eh. One inside chicken out with the power lah. Ayy almost. Macam tu lah sis. Eh sana lah siapa ni? Lah. Bro, siang omar. Thank you. I got you. Matic broken. Finally, no parah for you. Apa sih korang dua buat kat dalam B? Yo, I aim. Yes. It coming in the. Yes. Mission. Alah, dalam tak kuasan. Baiklah, chance satu mus kan tak ada skor kan. Allah. What are you doing there? Eh, buku. Dah, mau parah. Oh, bitok lah. Venimos. Mus masuk lagi stuck lah. Mus. Agak-agak mus pen. Oh yo, what the fuck? Eh, DDoS. Walau weh, kena DDoS. Yeah.
Eh bang, kelakar pun tau. Dalam plan please. Oh, DDoS. Serius lah. Eh, spawn, spawn, last, spawn. No, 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 dekat top, dekat top. Eh, ban you card, card, ban you card. Card ban you. Mission failed. Oh, please, Operation is a day. Insight. Oh, oh, ramai. Ramai ke? No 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 no. Bien you, bien you, scum. No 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 no. Hey, that's okay. Aku yang berani terlajak. Kal. They booting you, sir. What? The king of all booting you. Fire in the hole. Dalam B. Apa dalam B? Eh dalam B, dalam B. Dalam B. Tak ada clue. Tak. Headshot. Arun masuk B. Berada. Arun tak masuk B lagi. Butuh. Mission accomplished. Excellent. Awesome. Double kill. Ya lah. Ah, lagi van. Nanti tu van, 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 van. Kau tak nampak kaki dia. Aku dah tak tahu dia di mana. Tapi tadi aku nampak ada lah dalam. Eh, B, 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 B. Tak mati. Jadi kau right. Ultra kill. Kau lah. Kau lah. Grand kill. Headshot. Iskai, iskai, iskai. Alah, lambat lah bos. Apa? Dengar aku tembak kan. Dengar? Kiri, kiri bos, kiri, kiri. Dia keluar, dia keluar. Biskut, biskut. Kiri, kiri. Ha. Iskai lah. Ha, tu tu. Hey, behind you. Alamak. Hey. Mampus, mampus dia bos. Mas sniper lah, mas sniper lah. Mas sniper lah, di sini lah. Dia tak ada lah, dia ni. Belau bodoh. Siapa? Kau ni ah. Kau buat apa yang besok? Ekon eh? Kontrol panel? I don't know what.
哎，完了！你落到了，你落到了，别的事，对，还有，哎，搞到我这了。Oh, lift tadi? Ikon. Be back. Kali? Mission accomplished. Tak nampak pun. Last going be back. Mus sebelah kiri mus. He going to van lah. Inside the house. Hey, Siri can see me not? Siri can see. Yes, I can see. He lock screen lah. Kamu mini aku nala. Wah, siapa your mini so big sih? Kira kira kira, go be back. No need lah. Be back, be back. Your spawn lah, your spawn. Yeah, that was I myself tell him the reporting, you need to report lah. Pakai Z Mos, tak apa. Mesara. Tak apa, boleh. Off the shop, off. Off the shop, tak apa. Ayam. Apa Mos? Operation is a go. Oh, that's too few one ah. Hey, top, top, top. No. Hey, top, top, one more. Hey, Arun inside. Shit, man. Arun inside. Arun. Be back, go on. Arun inside, yeah. Hi, Hi. Hi, oi. Be inside, one. Hi, Rosma. Hi. Where? Mau jalan A, Mau jalan A. Oh, jalan A. Aduh, jalan A. Aduh, jalan A. Hi, Rosma. Ambat lama je. Belakang Mus. Tak, tak. Belakang Mus, belakang Mus. Dah, gatok, gatok, gatok. You holding his sniper? No. Yes. Emilia 3 versus 1 versus 3. I'm not scared lah. Eh, eh, eh. Depan kau, bodoh Mus. Oh, first star betul-betul first star ni. Take no prisoners. Mak dalam ulu ada lagi, lagi dalam bi, buat tambi. Atas ada atas. Mission accomplished. Eh, dalam A ramai gila. Mus dekat ikut lah Mus. Itu palem. Ikut, ikut.
Aircon. Aircon last. Aircon last. Confirm. Aircon last. Satu lagi. Mus tidak aircon, mus lagi udah aircon lagi. Woi, fresh ya. Macam mana dia boleh ni? Fast style lah anak. Aduh, betul lah kawan-kawan dia ni lah gini. Tak kenal lah. Aduh, siapa lah yang rakyat ni ya? Tak tahu lah. Tak tahu. Tak kenal lah. Macam ni. Ada yang buru-buru. Wait, level itu basic lah. Wah, ring lagi. Satu ini satu sumpah. Aduh. Venue. Kamu aku bodoh. Ya, ya rendah ya. Abang mana abang? Abang mami. Middle van right. Nah. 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 Depan ke depan. Eh, siola. Lagi baru. Dah lu. Yeah. Tak. Jangan. Walaupun dulu mah bodoh sikit. Belakang. Ah, belakang. Ah. Biar pun apa nak. Tak boleh biar mati sekarang point. Mission accomplished. Oh, point mah, bukan point mu saya. Kau tak dapat sikit tadi. Bodoh lah bantuan tolak tangan dia ni. Gila pula aku bantuan tolak tangan dia ni. Headshot. Bawah bodoh. Belah. Ah, dalam A satu, A square satu. Dalam A. Ya, Arun, okay, kam. Eh, bos belakang. Tak sempat. Bintang. Bintang. Boleh pegang nak keep balon.
Oi. Holy satu, holy, holy. Pak. Ada nak? Wah. Hey, ramai. Mana? Belakang bugi. Ramai syok. Headshot. Mus dalam ini dalam ni dekat dekat sofa sofa sofa. Depi yang kau depi yang kau mus. Hacker hacker. Camera. Rock and load. Wah wah. Eh bunuh. Ya baik. L L L. Mission accomplished. Tararararara. No prisoners. Fire in the hole. Fire in the hole. Double kill. Nice. Oh, you. The AL there. Hey. Yes, yes. Which one? Beside you. Beside me. Okay. Set, set, set. What? You want the elephant? He hear you already. He on top ah. See, it's not you, you can hear you. Well, I found you. Be back. Oh, you. Be square. Be square. Walao, eh. Inside, inside me, inside me. Moose, I think it's candy, though. Inside me. Moose, tembok, say moose. Go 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 go! Review review review! Mission accomplished. I know what's on. Operation is a go. Oh you! Oh. Gila ya. Ah, tu inside ya. Kal, kal long camp dia lah kal. Bida, bida, bida. He got the A long. Eh, bunuh. Forklift tu, forklift. Eh, A square. Kali orang, A square, A square lah. A square. A square going to AL. A square going to AL. Sialah, boss, sampai. Oh, wah, akan eh, mission failed. Bisa confirm pun ini. Rock and load. Balik lah aku. Talk to. Bodoh abang.
Dia habis tu. Dia habis. Oh makcik. Satu dalam A. Satu dalam B. Aduh dalam B. Dalam B ya. Harun kat base belakang dia. Okay, pakar aku nampak aku ada the lock screen tu. Kalah kat bawah. Download, let me download. Need to use wire. Base dorang eh. Yang we given. No, you need to find your own here. Oh, all my here. Mission accomplished. No. The store, I went, no. Double kill. Excellent. Nice lah, boys. Easy lah. Boys, kan boring, boss? Boring lah, boys. Say, boring. Nice. Fire in the hole. Team victorious. Come back.